Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah. Setelah beberapa hari berehat dengan kesibukan kerja, urusan-urusan dunia yang menyibukkan. Jadi pada hari ini kita dikejutkan dengan kewafatan seorang yang boleh dikatakan tokoh, iaitu Mufti Perak yang telah pun meninggal dunia dan dikatakan adalah disebabkan oleh COVID. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya tertarik dengan firman Allah SWT dalam surah Al-A'raf. Saya minta kalian untuk buka dalam surah Al-A'raf, surah yang anda buka surah Al-A'raf ini, dinyatakan dalam ayat yang ke-34. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin ajal. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Apa maksud dia? Allah SWT mengingatkan kita bahawa tiap-tiap umat mempunyai batas waktu. Maka apabila telah datang waktunya, mereka tidak dapat mengundurkannya barang sesaat pun, dan tidak dapat pula memajukannya. Jadi saya kat di sini saya just nak share lah. Saya bukanlah ustaz, saya bukanlah seorang yang faqih dalam bab agama secara detail seperti ulama-ulama. Tidak, wallahi saya bukan. Saya hanyalah seorang penuntut ilmu, dan saya di sini adalah untuk berkongsi maklumat, berkongsi apa yang saya tahu, apa yang saya belajar. Sekadar untuk berkongsi. Baligh anni walau ayah, sampaikanlah daripada aku walaupun satu ayat. Jadi itu adalah kata-kata Rasulullah SAW. Jadi saya sampaikan, saya sharekan kepada anda disebabkan kita melihat banyaknya kematian di keliling kita. Jadi Allah SWT mengingatkan dalam surah Al-A'raf ini. Saya tak ambil masa dah lama surah Al-A'raf. Tolong buka sampai di Quran, kita terjemahan, buka surah Al-A'raf ayat 34. Allah kata kat sini tiap-tiap umat menyebut batas waktu. Kita ni ada batas waktu kita. Bahkan Rasulullah SAW menyatakan usia umatku adalah antara 60 hingga 70 tahun, dan sedikit yang lebih daripadanya. Jadi kalau usia kita rasa sekarang usia kita berapa, kita mungkin akan sampai waktu tu. Tetapi ini nak ceritakan betapa Allah menceritakan dengan detail bahawa kita ni umat Nabi Muhammad SAW ni ada batas waktu kita. Maka apabila telah datang waktunya, mereka tidak dapat mengundurkannya barang sesaat pun, dan tidak pula dapat memajukannya. Sebab tu kita melihat walaupun kes COVID ni meningkat, ada orang yang sihat setelah ditest positif, banyak pula yang sihat, ada yang sakit, ada yang meninggal, ada yang itu, ada yang ini. Setiap orang itu berbeza-beza. Sampai ajal kita akan mati juga. Pada anda yang tak ada kitab tafsir Ibn Katsir atau apa semua, boleh buka satu website yang saya syorkan untuk anda rujuk nak memahami Al-Quran ni. Sebab Al-Quran ni bukan semata-mata untuk kita taranum, untuk kita menang pertandingan musabaqah lah, untuk menang 70 kilo emas ke tidak. Tapi untuk kita faham, kita baca, kita faham terjemahannya, kita faham apa yang Allah SWT nak ingatkan kepada kita. Buka website ni, tafsirweb.com. Tafsirweb.com ni dia mengumpulkan beberapa tafsir daripada para ulama, dan saya memang sukalah gunakan tafsirweb.com ni sebab dia mudahkan kita untuk memahami Al-Quran dengan lebih detail. Di dalam tafsir daripada Prof. Wahbah Zuhaili, pakar fiqh dan tafsir negeri Syria, dia menyatakan bahawa maksud daripada ayat ini adalah bagi setiap umat dan manusia itu memiliki batas waktu hidup masing-masing. Dan ketika ajalnya yang membuat mereka mati telah datang, maka itu yang tidak boleh ditunda dan dimajukan sesaat pun. Dan ketentuan itu pasti terjadi pada mereka. Sebab itu kalau kita perasan, ini Syekh Wahbah Zuhaili menyatakan, inilah waktu dah ditetapkan. Kalau sekiranya ada orang yang kita nampak dia sihat, tiba-tiba meninggal. Ada orang yang masuk ke dalam buat dan nak masuk incubator pun, dia dah masuk tu, dah kata kita boleh tengok dia punya nadi dia lepas tu doktor pun tak bagikan rejatan detik, tiba-tiba dia boleh hidup balik. Itu maksudnya belum waktu dia mati. Jadi jangan kita nak menetapkan, orang ni mati sebab aku pilih dia untuk mati, orang ni hidup sebab aku pilih dia untuk hidup. Tak. Berhati-hati dalam perkataan kita. Walaupun siapa anda, siapa saya, siapa kita semua, berhati-hatilah. Sebab Allah yang menentukan ajal kita. Jadi jangan kita nak merasakan diri kita cukup hebat sampai kita rasa, aku boleh tentukan siapa boleh hidup, siapa boleh mati. Tak. Tapi Allah lah yang menentukan siapa yang hidup, siapa yang mati. Selain daripada itu juga, dalam tafsir ni
Dan bagi tafsir Al-Madinah Al-Munawwarah yang dipengawasan oleh Syekh Profesor Dr. Imad Zuhair Hafiz, Profesor Fakulti Al-Quran Universiti Islam Madinah, menyatakan, dan bagi setiap generasi yang mendustakan Allah telah ditentukan waktu turunnya azab bagi mereka. Apabila waktu itu telah datang, maka mereka tidak akan mampu menangguhkannya dengan selamat dari kebinasaan dan tidak akan mampu mempercepatkannya. Hal ini untuk menjelaskan bahawa apa yang Allah ketahui dan apa yang Allah tetapkan sesuai ilmunya, tidak akan ada seorang pun yang mampu mengubahnya. Jadi ingat satu benda, kita makan ubat ke, kita tak makan ubat ke, bila sampai ajal kita, kita tetap akan mati. Tapi Rasulullah suruh kita berusaha. Berusahalah, jagalah diri kita. Baik. Ni benda ni bagi saya sangat penting lah untuk kita fahamkan, untuk kita lihat. Apa yang saya nak bawa pada anda pada beberapa hari ni, cubalah jagalah diri kita. Sesungguhnya kita saat ajal kita akan sampai. Ajal kita akan sampai. Tak ada seorang pun daripada kita akan terlepas daripada maut. Dikatakan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, ada menukilkan satu kata-kata yang pernah diucapkan oleh Abu Abdullah Ahmad bin Ayyub. Maksudnya, peliharalah keutamaan rukukmu pada waktu lapang, disebabkan kematian boleh datang kepada kamu secara tiba-tiba. Betapa ramai orang yang sihat dan tidak sakit, dirinya boleh pergi dalam keadaan yang sihat secara tiba-tiba. Ada orang yang sihat, tiba-tiba boleh meninggal. Ada orang yang sakit, tapi tak mati-mati. Jadi bersedia-sedialah kita mendengar berita kematian sana, berita kematian sini. Tapi adakah kita bersedia jiwa kita, bersedia mental kita untuk menghadapi kematian itu? Jadi moga Allah SWT memberi petunjuk pada kita, memberi petunjuk pada keluarga kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara, selamatkanlah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Ingat, Allah yang turunkan penyakit, Allah juga menurunkan ubat. Allah yang menentukan kita hidup, Allah menentukan kita mati. Tolong jangan pisongkan akidah. Bukan kita jaga kita, tapi Allah jaga kita. Kita jaga Allah, jaga syariat Allah, Allah jaga kita. In tansurullah yansurkum wa yusabit aqdamakum. Kalau kita tolong agama Allah, Allah akan tolong kita dan Allah akan kukuhkan kaki kita. Jadi moga Allah SWT bantu kita, moga Allah SWT beri petunjuk pada kita. Wallahu alam. Saya bagi satu peringatan untuk diri saya, sebab saya mendengar dahulu apa yang saya katakan. Tapi pasti kita akan mati, kita akan meninggal dunia, kita akan menghadap Allah. Doa pada Allah, tawaffani muslimin wa alhiqni bis salihin.